saya amat berpuas hati dengan kedudukan UMNO bahagian Perit Buntah hari ini, kerana semangat yang ditunjukkan, semangat perpaduan di kalangan ahli-ahli begitu kuat dan kental sekali. Dan bagi saya melihat ianya sebagai satu petanda yang sangat baik bagi kita menghadapi pilihan raya yang akan diumumkan pada bila-bila masa. Di dalam Parlimen Perit Buntah ini, seperti yang kita sedia maklum, faktor utama ialah faktor perpaduan di kalangan ahli-ahli UMNO. Dan saya lihat bahawa sekarang ini sudah tidak wujud lagi kem-kem di bahagian Perit Buntah. Dan kita pun dengan bersama-sama dengan jawatan kuasa, kita mengenal pasti calon-calon secara bersama, tidak lagi menggunakan pendekatan-pendekatan secara rahsia bagi kita mengenal pasti potensi calon-calon. Dan saya yakin kali ini kita mempunyai potensi yang sangat besar untuk mengambil semula Parlimen Perit Buntah dan juga kedua-dua DUN ini. Walaupun saya tahu pihak parti pembangkang sekarang ini sedang habis-habisan untuk memastikan kedudukan mereka kekal di kawasan ini. Ya, kita telah pun pada dasarnya kita telah mengenal pasti seperti biasa dasar Barisan Nasional, kita bukan hanya memberi tumpuan kepada satu-satunya calon. Kita memberi ruang untuk kita pertimbangkan beberapa nama yang sesuai untuk diberi perhatian, dan di situ kita membuat penilaian. Penilaian berdasarkan penilaian daripada daripada rakyat. Yeah. Oh, I'm very very positive for your information. I'm very positive the way I look at it, but I do not want to be like them to reveal what you know our findings are. The most important thing that I can tell you, we are very positive, and judging from the response of the people and as well as the programs that we have been carrying out all this while for the past 3 years, and I'm also very pleased with the roles played by our representative Cikgu Saleh and Bakar. They seems to be doing quite well in their area. Dekan Tuan Haji Muhammad Saleh bin Madesha, Mangku Ketua UMNO Bahagian, terima kasih tuan-tuan dan puan-puan oleh kerana